Apa kau tuh ya? Memang masih ada. Outside, ayam. Tim siapa tu? Apa ni? Tim siapa cairan tu? Papa matoa. Oi penembung. Babi ini mati aku telepon. Ini gila bayan nih tuh. Oh,
Sudah kita bantai jadi begitulah ibu boy, wainah.
Sini, itu si Ana. Burung hantu belakunya. Apa boleh poin aku, kalau aku tak boleh boleh terang. Sekarang Oh.
Ubus na, Jeb. Ubus na. Silap pwede. Mas 9. Ubus. Jauh boy. Jauh.